Utama FM, informasi minda anda. Selamat sejahtera, saya Michael membawa kepada anda berita terkini seluruh dunia. Berita politik, berdasarkan dapatan awal kajian selidik yang dijalankan oleh PKR, sentimen masyarakat Port Dickson terhadap calon Pakatan Harapan bagi pilihan raya kerja Port Dickson iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim dilihat positif. Pengarah komunikasi PKR, Ahmad Fahmi Muhammad Fajir berkata, kajian selidik yang dijangka siap dalam tempoh beberapa hari lagi itu bertujuan untuk mengetahui penerimaan pengundi tempatan terhadap Ketua Umum PKR itu. Kata beliau, ramai mengatakan kesediaan untuk menerima beliau sebagai anggota parlimen di sini. Malah, mereka juga terujak untuk menjadikan beliau sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Pilihan raya kerja Port Dickson ini menyaksikan persaingan 7 penjuru melibatkan Pakatan Harapan, PAS dan 5 calon bebas termasuklah bekas Menteri Besar Negeri Sembilan Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad dan bekas pembantu peribadi Anwar iaitu Muhammad Saiful Bukhari Azlan. Berita ekonomi. Kerajaan akan menarik balik pengecualian SST yang diberikan kepada sektor pembinaan jika pemaju tidak mengurangkan harga perumahan. Menteri Kewangan Lim Kuan Eng berkata, di bawah rejim GST sebelum ini, sektor pembinaan dikenakan cukai 6%, namun kini semuanya sudah dikecualikan daripada cukai. Justeru, beliau berharap bahawa pemaju dapat membalas semula pengecualian SST yang diberikan oleh kerajaan dengan mengurangkan harga rumah. Berita pendidikan. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik mengumumkan beberapa perubahan besar di universiti bagi memberi mahasiswa lebih banyak kebebasan berpolitik. Antara perubahan tersebut termasuklah menghapuskan AUKU yang menghalang mahasiswa daripada aktif berpolitik serta memberi kuasa kepada mereka untuk menjalankan pemilihan kampus sendiri tanpa campur tangan daripada pentadbiran universiti. Beliau berkata akan membawa pelan pemansuhan AUKU pada sesi parlimen yang akan datang. Berita sukan. 3 pemain bola sepak Terengganu dan Johor yang terbabit dalam pergaduhan pada aksi Sukma 2018 dikenakan pengandungan 3 perlawanan. Jawatan Kuasa Tata Tertib Persatuan Bola Sepak Malaysia dalam kenyataan media menegaskan amaran keras dan hukuman yang lebih berat akan dikenakan jika mereka mengulangi kesalahan yang sama. 3 pemain Terengganu itu dikenakan tindakan selepas melanggar kod tata tertib FAN akibat menumbuk dan menendang pemain pasukan Johor. Dalam perlawanan tersebut, pasukan Johor telah tersingkir daripada persaingan bola sepak Sukma 2018 selepas perlawanan itu berakhir dengan Terengganu menang tipis 2-1 ke atas Johor. Seterusnya, ramalan cuaca. Di Semenanjung, hujan dan ribut petir dijangka berlaku di rata tempat kecuali Melaka yang dijangka cerah sepanjang hari. Malakala hujan lebat dijangka berlaku di rata tempat Sabah dan Sarawak. Sekian saja berita Unitama FM. Saya Michael. Kita jumpa lagi.